Sebelum ni, Aisha selalu dengar orang komplain, Astro ni banyak sangat siaran ulangan. Tak habis-habis ulang program sama je. Itu cerita lamalah. Cerita lama tak payahlah nak kenang, okey? Sekarang ni Astro baru tak macam dulu. Semua dah pakai Ultra Box tau. Sambung je kat internet, lepas tu korang boleh stream on demand. Lepas tu korang pilih favorite content korang, tekan watch, lepas tu korang layan je. Korang tahu tak, Astro ada lebih daripada 110,000 rancangan yang menarik dekat on demand. Ha, lepas ni korang tak ada alasan dah nak cakap korang tak ada masa nak spend time dengan keluarga. Korang pilih je lah rancangan yang keluarga korang suka. Lepas tu jangan lupa stream sekali telemovie cinta Wrong Direction Raya nanti, okey?